ketiga-tiga perkara tersebut adalah dihalalkan Maknanya yang lima sebelum itu dia haram Dia haram di ditogah Dilakukan berdosa Kemudian kata Imam Ghazali dalam bab pekah Ada perkara yang diharamkan juga Tapi dalam keadaan memerlukan Dihalalkan Tapi kita kena ingat Memakan makanan yang haram pada waktu darurat adalah dibenarkan atau dihalalkan untuk mengangkat darurat itu. Maknanya kalau macam nak mati, makan untuk tidak mati. Dia tak boleh makan sampai konyang dan tak boleh dibuat bekal. Wih, ha. sedap pula. Pengangan ni. Ha, buat masak kicap lah. Apa tu tak boleh. Ya, lepas tu simpan sikit. Bekal kan depan kan. Dalam, tak boleh. Makan untuk hidup. Ya. Ya. Dan dibenarkan orang yang tak nak makan. Maksudnya dia milih mati. Tak salah. Dia tak boleh lah dia nak makan. Kan? Macam kita lah. Tak boleh nak makan lah. Mati lah. Tak apalah Jadi dia tak dikira sebagai pemenuh diri. Jadi makanan yang diharamkan tidak berarti diharamkan untuk selama-lamanya. Melainkan lima perkara tersebut yang diharamkan secara mutlak. Dan tidak dapat digunding lagi dengan sebarang alasan sekalipun. Ha, makna dia antara perkara yang diharam ke apa? Menderhaka kepada dua apa? Itu haram mutlak selama-lama. Tak boleh menderhaka kepada ibu apa pada keadaan-keadaan tertentu tak ada dah. Ya. Makna kalau ibu apa tu menyuruh kepada buka maksiat pun taklah diingkari dengan cara yang baik. Hmm, makna cakap dia lo. Kan? Sebab di sekian umat ayah. Hmm. Baik, yang keempat ilmu muamalah. Ilmu tentang perkara hukum pergaulan antara individu. Ah, muamalah ni mana fiqhul muamalat kalau kita dalam fiqh ada fiqhul ibadah, fiqhul muamalah, fiqhul munakahat, fiqhul jinayat. Mana muamalah ni pergaulan dia berlaku di antara ikhtilat dia ada pergaulan ada hubung kait antara manusia dengan manusia lain. Perkara yang wajib dalam ilmu ini berbeza-beza menurut tingkah laku dan kedudukannya. Mana perkara wajib dalam dalam perkara muamalah ni ada tingkatan-tingkatan dia. Ya. Macam tadilah. Anak wajib mentaati ibu bapanya. Itu section anak dengan nama ayah. Tak boleh tidak. Ha. Contohnya kewajipan antara pemimpin dengan rakyat atau individu dengan keluarga atau jirannya adalah berlainan makna hubung kait antara pemimpin dengan rakyat lain dia punya tanggungjawab dah siapa yang lagi puasa tanggungjawab pemimpin ke rakyat rakyat dan pemimpin dia <tid> tidak boleh dipisahkan yang <tid> makna tak boleh pisah ada pemimpin ada rakyat ada rakyat ada pemimpin dia kulukum ra'in wa mas'ul ar Nabi juga setiap diantara kamu itu adalah pemimpin dan setiap orang akan ditanya tentang apa yang dipimpinnya bagi pada di sini ulama ulama hukum siapa yang pemimpin tu? kalau orang tu dia tak ada bercampur orang dia seorang dia adalah pemimpin kepada anggota badannya Dia adalah raja makna ketua kepada kerajaan tubuh badan nama Tubuh badan tu ada mata ada mulut ada paud ada lidah ada telinga ada kaki ada semua Jadi dia kena pimpin rakyat dia tu yang dikatakan sebagai tubuh badan hei mata Jangan kau asyik tidur ya. Bangun kita nak kena semayang. Ha itu dia pula, tu dia bagi tahu lah tu. Di tangan jangan kau ambil ni orang punya. Wahai kaki, melangkahlah kau jalan menuju ke masjid. Jangan pergi tempat yang bukan-bukan. cukup, jangan nasi kau nak makan ya. Mulut kau berhenti mengunyah. Ha, macam tu lah. Itu namanya berunding dengan dengan rakyat. Bagi sesuatu orang, tubuh badan itu adalah merupakan rakyat dia. Ya. Sebab dia kena berunding Kena bincang kan Kita nak datang majlis ilmu ni Kena bincang ni macam Ji eh? tu cakap Kasa macam dah kolat lah Ada ni teh Pakut cakap Ada ni orang teh Akhir apa Iman cakap Dah dah dah, dah. Kau orang ko, kau kolat kau ko, Kau ngilu kau Kau latih kau Jom Kan Sebab nanti Aku tak kena jawab besok ni Aruh ah, pun begitu juga Maka Berunding lah Kalau kau tidur Orang lain pun semua lelap tak jadi dah Kau kena langkah kaki Kau tak orang lain tak sampai Jadi kau punya pasal orang lain kena Kau punya pasal orang lain Maka Begitulah keadaannya Maka dia bunding-bunding Jalan Kewajipan terhadap pemimpin terhadap rakyat tidak sama dengan kewajipan seorang individu terhadap keluarga kerana kewajipan seorang pemimpin terhadap rakyat lebih berat lebih berat dan pahalanya juga lebih besar. Makna pemimpin punya tanggungjawab ni berat. Walaupun dia dilantik ke Walaupun dia bertanding ke tak kisahlah Cara mana dia memimpin Tanggungjawab dia besar Bila tanggungjawab dia besar Tugas dia berat Bila tugas dia berat Dia kena dapat pahala lebih lah Maksudnya dia dapat pahala yang lebih lah ya? Itu kaedah dia Apa ibadah yang susah Ibadah yang susah ialah ibadah yang dilakukan pada waktu malam Di saat hujan turun cabaran tu banyak lah dalam golap, kan, buat tu kata ulama, orang yang bergelap-gelapan dalam beribadah, nanti dia togang-togangan di akhirat bila mula akhirat dalam kubur tu dah masuk, dalam akhirat tu tu permulaan dalam akhirat dalam dunia mungkin dia golap apa semayang golap? ada tiga yang pertama semayang subuh, golap yang kedua semayang isyak, golap yang ketiga, semuanya tahajud, golap lah golap tu lebih baik Sebab golap ni orang tak nampak Satu, yang kedua, golap ni Orang dah mula nak lolap Golap subuh, orang tengah tidur Bangun dah Maka dia Telah menjalankan tanggungjawab sebagai hamba Dia tak payah nak kena ceramah Hari-hari dia, bangunlah Kalau kau tak bangun, nanti kau kena bodoh Bila kau kena bodoh, nanti kau tak teriak Kau menjerit-jerit nak balik Bangun, bangun So, pun okay, sama tak Dia dengar dua tiga kali dia dah faham hmm? Itu ciri-ciri orang yang beriman Bertakwa lalu dia beramal Salih Dan ini sebenarnya sunatullah lah Kalau ikut kan Sebab badan kita ni semua Islam Semua orang kalau ulama cakap Semua tubuh badan manusia tu dia Islam Tunduk patuh mengikut Percaya tubuh orang yang bukan Islam tubuh badan dia pun Islam maknanya tubuh badan tu jantung itu mengikut perintah Allah Ta'ala mengepam darah yang tak Islam dia tu hati dia tidak mau beriman hmm. mata dia sama macam orang lain tak? bila mengantuk mata lelap maknanya Islam tu mengikut tunduk patuh tak, tak melawan lah. Ha? ha. yang tak beriman tuan tu hati dia tu ya Itulah, orang tu orang tu Islam Tak, maksud Islam itu ialah sunat -tuh. Semua mengikut Binatang pun sama Kita ajar ayam masuk raban Seminggu kita kurung Bila kita lepas Dia pandai masuk Ni raban sebab apa? Dikurung Sebab tu nafsu kita tu Kalau kita kurung dia Kita ajar dia jadi jinak Dia macam ayam tu lah Kan, dikurung dia dua minggu Diposong dia, didoroh dia Doroh dia, dia doroh Sebab di dalam agama ni kita Kau nak memaksa di Orang sendiri dalam keadaan mana Meletakkan diri kita dalam keadaan terpaksa Sebab tu anak-anak yang kecil yang nak dididik Diletak anda ke sekolah yang ada undang-undang Kalau dia tak ada undang-undang Ranti -undang, dia nak ngapal tuan-tuan Ngadap telefon tu lah eh. Dia rulekan hidup dia Kau duduk pukul 1 sampai pukul ni kau ke sini 2 sampai ni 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 Dia ikut Akhirnya mall dia tu tuang dia tu menjadi dia Rupa mana kita nak tuangkan ha, Dulu kita buat kuih dulu Ada gambar ikan Ada gambar bintang Macam-macam lah kan? Jadi kita tuang kadang kerang Tak menjadi Gambar ikan macam boyo keluar Tak tahu lebih gula ke Tak lebih topung Tak lebih Akhirnya lah lama Dia jadi ngam Nampak sisi ada satu ha, ni baru menjadi kita Jadi kerang tak tahu jadi lah Tapi kita buat Kita mall kan Kita Ini lah Akhir dia, dia menjadi. Sebab tu kau nampak, so. Jadi orang yang telah berjaya mengurung nafsu dan tadi nafsu dia dijinak, dia tak boleh buang. Nafsu tak boleh buang. Dia boleh dijinakkan, dipujuk. Jadi kata ulama dalam ayat al-Quran Allah Taala menyebut ia iaitu han-nafsul mutmainnah irji ila, ila rabbiki radiyatan mardiyah pada khulifi ibadi wadkhul jannati maksudnya nafsu itu memang merujuk kepada nafsu kehendak seseorang dia telah menjadi tenang kerana tuan dia di akhirat di dunia dulu menenangkan dia sehingga sampai ke akhirat dia pun menjadi tenang. Maksud tenang apa? Dia tak, tak garang. Dia mengikut jinah. Bangun, bangun. Duduk, duduk. Semayang, semayang. Sejuk, tak apa. Biar kita sejuk ke dunia ni. Jangan kita panah ke akhirat. Okey. Ha dia mengikut. Kita tak sejuk, lelap, lelap. <laughs> kan? Ah. Ha. Di ai eh badan ni betul dibantai selimut dibuka aircon bosa-bosa lepas tu diselimut entah tabat-tabal bila kita fikir nak, tu kau nak apa tu kau nak nafsu patut ai eh, jangan buka aircon tak payah berselimut dah tentu kau sajuk kau berselimut pula siapa suruh kau sajuk orang, sebab dia nak sadap dipaksa diri sejuk betul diselimut ha kan kau kerja yang bukan-bukan tu dia main badminton dia smash dia angkat balik cantiklah ibarat kan disajuk badan macam diselimut aja tak tahan saja patut kau tak tahan kat tutup lekon tu tak payah pasal selimut dah tak payah mahal, mahal beli selimut tebal tak tak syok dia mesti sejuk lepas tu boleh selimut tebal dua kali duit beli aircon bayar duit api beli selimut tebal hmm siapa punya kehendak tu nafsu punya kehendak kalau akal punya kehendak hukum akal mengatakan kau tidak mahu begini begini keadaan lah. Kau tidak mahu berselimut, kau jangan sejukan nyawa kau. Maka, tak payahlah selimut. Dah jimat beli selimut. Contoh. Tapi tak nak, nak sejukkan. Oh, tidur tak syak, berpuluh-puluh. Tapi kau tak tahan sejuk ni. Kenapa kau sejukan Sebab itulah kau nak nafsu. Ha, maka, dia Dia tidur, relax. Bantal lompuk, tilam lompuk tu nafsunya kau nak. Ambil kelapa gomeng tu, buat bantal. Orang mengaji pondok teman dulu, Ha itulah buah nio tu ambil yang leper tu yang tak apa menjadi macam bola rugby tu dia lep, jenis sikit tapak air dengan eh, longkong sikit nanti buat tidur jadi tak ada tidur lalap mana sekejap terjaga sekejap terjaga ya? kan kita tak kalau boleh jangan terjaga-jaga nak tidur macam baby dibakar buat nyamuk dibuka aircon sasa sosa biasa juk diselimut nanti bal jadi rasa macam tidur macam baby lah tak nak macam tidur dalam bodong kan dah tu nak mampus berbodong buat apa tak lama orang nak kena bungkus juga dengan kain kapan ha, macam tu lah peringatan untuk diri sendiri ya jadi kalau dia susah keadaan tu buat siapa halau eh? orang buat haji Nabi Jekab tak ada balasan ilal jannah makna haji tu susah kan panas latih demam, debu, berasak-asak di timur tak ada Syurga lah orang berpuasa begitu juga Men? Rasulullah SAW bersabda Adilnya seorang pemimpin atau ayah Meskipun hanya satu jam Ini kalau terjemahan cakap Melayu As-sa'ah As ah. ni sebahagian orang mereka cakap saah ni sa'at nah, sekejap. lah Sekejap Lahzah Maksudnya sekejap ya. Tapi kalau kita cakap saah saah ni jam pun boleh As-sa'ah Kan? Kemudian pukul waktu kalau kita sa'ah kita terjemahan satu jam lah as-sa'atu sadisah pukul 6 kan. Maknanya, walaupun sekejap ataupun nilai yang sekejap satu jam ataupun sekejap sesaat tak kisahlah mana-mana. Pahalanya ada lebih besar daripada beribadah selama 60 tahun kerana tugasnya sangat berat. Mana pemimpin yang adil walaupun sekejap dia buat keadilan ataupun seorang ayah. Ayah ni pemimpin keluarga lah dalam keluarga tu kan dia melakukan keadilan maknanya meletakkan satu pada tempatnya adil ni apa meletak tu adil ni bab apa bab agama maknanya dia menjalankan tugas kerana Allah dia menegur manusia kerana Allah seorang ayah dia buat kerana Allah mencari nafkah kemudian dia menegur anak isteri dia kerana Allah sekejap dia buat diberi pahala Nabi Jakab 60 tahun kerana tugasnya sangat berat. Berat tak tuan jadi pemimpin? Berat. Kita buat A pun salah, buat B pun salah, buat C pun salah, buat D pun salah, semua salah. Nah, berat tugasnya. Tolong orang ni, orang ni susah. Tolong orang ni, orang ni cakap dia nak, nak perlu juga. Ha, nah, begitu juga ayah pun sama. Tunggu lagi pada rumah, tak tunggu lagi. Suruh semayang pun marah. Suruh anak Susah lah ya, Maksudnya ujian dia borek Maka pahala dia besar Kewajipan pedagang berbeza dengan kewajipan petani Pedagang orang meniaga kan Petani orang yang bertani yang menumbuhkan Pedagang dalam pejari ilmu dagang Dari segi hukum agama Contohnya pedagang kain sarung Dia harus memberitahu tentang kecacatan Yang terdapat pada kain tersebut Kepada calon pembeli Ini tuan-tuan Ini dikatakan iman ini yang dikatakan takwa. Orang yang beriman dan bertakwa untung tu apa tuan? Untung tu laba tu dia dapat benefit ataupun dia dapat keuntungan itu dunia berupa ganjaran, mata wang, kelebihan. Tetapi keuntungan akhirat ni ramai orang tak nampak sebab dunia ni depan mata. Ha, kita selalu ulang. Kenapa manusia mendahulukan dunia? Kadang dia terlupa akhirat tu lebih kekal lebih baik antara sebut wal akhiratu khairum wa abqa akhirat lebih baik lebih kekal apa sebab dia terlupa sebab akhirat tu dia tak nampak dia dengar ya dunia depan mata seribu seribu tu sebab tu dia nak bagi diskaun pun tak nak takut dah jangan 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 dan dia sanggup menipu beli 999 ringgit untung singgit kata kan pembohong padahal dia beli 600 ya untung 400. Itu termasuk dalam penipuan. Ataupun dia cakap, ah, ni ada orang nak nak beli ni. Sekejap lagi sampai tu, dia nak beli dua 2000 Saya jual dengan awak RM1,000 je. Dia tak takut orang tu, sampai orang tu tak boleh fikir. Jadi, jangan beritahu berapa beli. Ya? Jangan mahal mana, jangan murah mana. Kita menegur memang nak ambil untung. Sebab itulah gaji kita. Kita menegur. Tapi ambil 6 kali ganda. Boleh 100, jual 800. Sebab apa dia boleh beli 100 Sebab dia pembohong orang yang, menjual dulu. Dia kata, hm, benda ni tak laku ni Padahal dia tahu benda tu laku. Banyak tak berlaku? Banyak tuan. Kepada siapa? Orang yang tak beriman. Dan beramal soleh. Kalau lah satu orang wan nak jual ke kita, nilai barang seribu, dia nak jual dua puluh ringgit, kita kena beritahu dia, wan ni mahal ni wan. Saya pernah tengok orang jual seribu ni, takkan wan nak jual sepuluh ringgit. Ya kau, tewan tu. Wan tak tahulah Haruah atuk Makin bagi Habis macam mana no? Yalah Nilai sekarang seribu Kalau saya bagi wan Lapan ratus macam Uish Banyak mana tu Wan apa nak guna duit Sebenarnya wan nak bagi kau peri ni Eh jangan wan Ni mahal ni Nanti kan kecewa wan kan ha, Tak payahlah Macam ni lah Wan bagi kau tiga ratus Maknanya wan kau bayar wan tujuh ratus Kau jual lah seribu Boleh tak teh? Ha contoh eh? Itu jelas Kenapa manusia nak dia nak untung lebih dia nampak dunia. Sebab tu orang yang berserokah ni tak semestinya dia ambil duit daripada dalam paket ada eh, sedekah. Itu tak semestinya orang yang berniaga lagi mudah bersedekah. Pertama dengan menambahkan berat sekilo saya bagi sekilo 100 lah tak apalah ini kan tangkai apa semua nak contoh. Sekilo 200 bagi satu. Yang kedua 33 ringgit. Ala kira 30 boleh tak cik? Boleh lah. 3 ringgit tersorak. Itu kita punya serakah. Itu baru seorang. Kalau satu hari kali dengan 10, 3 ringgit 3 ringgit dah 30 ringgit rugi ah ya, teh. Rugi dia macam. Patut aku kena, eh uh, hari ni diam tak diam, kita pun tak sampai nak pergi mana. Orang datang beli kita. lama satu kita pun serakah. 33 ringgit, 30 ringgit kita dah serakah. Contoh tapi tak ada lagi kita nak nyebut dan lagi ni selokah 100 tadi dan less sangat okay, orang. Jadi bagaimana keadaan satu pekerjaan dunia kita, duniawi kita panggil yang kita nampak dia punya laba untung ni, macam mana nak di kan dia? Maksudnya eh, mendapat keuntung akhirat. Maka itulah cara dia. Kalau kita seorang doktor, kita rawat orang tu kita tengok nampak susah betul dia kan jadi alhamdulillah ya Allah dia datang jumpa aku aku ni ada ilmu yang orang lain tak ada aku tahu ubek yang power untuk dia ni aku ambil duit ubek je ya. duit rawatan ni aku tak nak charge 300 ni mana nak nak dia beli ubek 100 sebab dia buat 150 lagi 50 belanja dia lain-lain saya charge ubat ada doktor ubek yang tu engineer lawyer arkitek tak kisahlah apa kerja kita buat kan cikgu kalau saya nak ajar awak ni Biasa saya cas satu mata pelajaran RM30 Saya ajar awak tiga ni RM90 Tapi awak ni nak orang susah Tak apa Saya bagi awak pergi Ataupun Awak bayar duit api ya RM20 Boleh tak? Ha, boleh tak? Itu hmm, cara bersedokah Menjadikan kita punya pekerjaan itu Sodokah Bila kita berfikir bahawa Orang ni ada keperluan dia Maka itu yang katakan orang yang Beriman dan beramal Soleh dia tak ada RM, kek motor tu keluar RM dalam badan. Dia nampak duit. Dia tak peduli. Begitu juga orang-orang yang mengusahakan pusat-pusat pengajian yang mendapat tajaan daripada orang luar. Banyak duit orang serokah Anak-anak orang susah jangan di antara notis tuntutan. Anta N.O.D, notice of demand. Lawyer tu pula pun ambil buat bawa kamu dikehendak memang bayar tunggakan sebanyak 400 36 ringgit sen untuk tempoh 3 bulan. Kegagal untuk membayar ni mencuba kamu akan diambil tindakan mahkamah menggigil sikit dengan hantar anak pergi mengaji mengaji Quran. Tengok-tengok sumbangan orang 1.2 juta. Ambil bayar angkat budak tu. Jangan nak dihokap dunia ni, ya. Payah. Payah nak mengendali tuan. Kita berunding dengan tubuh badan kita pun tak lapar. Jomlah bangun ambil wudu ah ha, saju ha lah, lah tangan pun ambil selimut capai jik mata pun tu dah lap ha dia berunding satu dia kita kalah ha? apa lagi nak gunding dengan hal orang? Nak mengengkohkan duit-duit yang orang derma ni payah. Boleh tak? Melainkan kita gali badan kita. Kawan bawa kereta ni apa pun ngam ni. Ni ngam ni, ni. semua ngam. Semua ngam. Semua kita nak. Itu nafsu. Ni. Nafsu. Maka kalau orang terjual kain dia bagi tahu. Kenapa saya jual murah pada orang lain sebab kain ni cop dia terbalik. Tapi kita bukan nak tengok cop, kita nak tengok kain. Tapi cop ni pun boleh menyakitkan mata juga. Kan? <laughs> menyakitkan mata jemaah belakang. Gajah ni gajah bukan duduk, gajah tu tonggeng ke mana ni? Ter terbalik jadi dah. Jadi orang lain beli 55, kita beli 40 ya. 5 boleh less sebab nak dibuka menjahit ni tak boleh dia dah bersulam maka nama dia gajah terbalik contoh kan jadi barulah kita tahu kenapa dia jual murah ni kita cakap apa kau nak pakai kain ni kau nak pakai gajah tu ha. itu bukan isu dia orang tu nak macam orang lain juga dia nak tahu kenapa boleh boleh <laughs> murah kenapa awak jual murah nanti pun kita cakap dia ni sangat murah Rupa sama imitation dia ni. Sekali kau basuh tu jadi putih. Habis segala corak ni. Oh patutlah murah tu. Jadi dia kata setuju balik. Jangan bila dia dah balik dia mengamuk. Haram hukumnya. Eh. Jika harga sebuah kain sarung itu sekian-sekian ringgit lebih murah dari umum sekalipun jenis dan kualitinya sama. Begitu kenapa dia dia murah. Ini adalah sebabkan kerana terdapat kecacatan dan sebagainya. Ada orang beranggapan jika terlalu jujur dalam meniaga, maka dagangannya tidak akan laku. Ini masalah dia. Masalah dia. Padahal jujur itu perintah agama. Ya? Al-Amin, amanah. Kan Nabi SAW digelar sebagai Al-Amin. Sebelum diangkat menjadi Rasul, Nabi pun dah digelar sebagai Al-Amin. Orang yang paling amanah. Makna tadi kalau agama itu menyuruh kita amanah, kita cakap dalam baik Tak boleh Tapi amanah ni Kena berpada-pada tuan Jangan jadi jujur Tak untuk pasal Kita pergi kawan Bini kita abang dulu Membunuh orang Tiga orang Nyamun Lepas tu abang ni Hei Ini Asah oh, jahat Lelaki aku ni apa dia pergi mahkamah Saya takutlah Saya jadi mangsa keempat lah Sengori dengar dia cerita macam mana tak ada jujur nama tu bodoh, hempang. Pergi mengaku tak tentu pasal. Baik lelaki maupun perempuan. Tak payah. Itu perkara-perkara yang lepas. Tak payah beritahu. Tak payah dipersaksikan oleh orang yang baru. Ya? Eh? Tak payah kita nak menjadi jawabur. Ini saya dulu. Ini, ini, Tak payah. Itu semua mengeruhkan keadaan. Ya walaupun ada yang berpendapat. Kau nak beritahu itu tak. tak beritahu nak parah. Sebab tu ada ulama' Ya, mengatakan minta maaf tu cukup sekadar kita minta maaf Maksudnya tadi kita menyesal Kita tak berani nak beritahu apa kesalahan kita Dibenarkan Walaupun ada sebahagian mengatakan kau nak beritahu Saya minta maaf uh, Awak punya handphone yang hilang tahun lepas masa hari raya Saya ambil Berani tak kita ngaku Tak berani tak lah. Oh, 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 oh Kau punya kerja Oh, kau punya kerja yo, Patutlah Tersebar gambar dan tengah Mendam pun semua nenek, nenek Oh kau punya kerja Bap Jadi tiga amat mati Berani tak berani ha, Kan Kita pun mati Mati dalam iman dah Sebab aku dah mengaku Mati Jadi kita kena tengok-tengok juga Ya sebab Ujung dia ada Allah maha pengampun Allah maha pemaaf Inilah satu perkara yang iblis berputus asa Dalam kerja dia menyesatkan manusia Bila di akhirat nanti Hamba-hamba Allah ini akan diberi keampunan Allah Ta'ala yang maha pengampun ya tapi kita ni kalau kesalah dengan manusia kita tak berani nak minta maaf atau dia tidak memaafkan kita jangan lupa minta pada Allah supaya si polan ni memaafkan kita contoh kita minta maaf aku minta saya minta maaf ah tak ada dah tuntut kau nanti jumpa kat padang masyarakat tu ayat dia tu dia ingat pada masyarakat macam pasal malam kat rumah tu bila dah sampai masyarakat so, dia menyesal lah. aku tak nak tuntut lah tak, tak boleh mereka cakap hari kau semua orang kau semua nak tuntut sekarang kau tunggu kat sini teh. lagi seribu tahun belum tentu orang tu nak sampai yang merangkak yang menjala yang kau nak tuntut tu orang lain pun tuntut dengan dia jadi kau tunggu turn lah tak. habis dan nak bersama syurga kau tunggulah hari dulu kau berjanji bersumpah nak tunggu dia kan H kau tunggu Abang kawan lain, kawan-kawan semua masuk duduk. Pasal dia dah maafkan semua dan dia dah minta maaf. Nah. Jadi kalau dia tak maafkan, tunggu pengampunan ke dengan ketentuan. Nabi kata orang yang bermula bagi salam selesai. Saya minta maaf, orang tak maafkan. Dia jawab kata Allah, kita selesai. Yang kedua, kita berdoa diri Allah datangku jadilah dia memaafkan aku di dunia ini. Kalau dia tak nak maaf aku di dunia ini, di akhirat nanti. Sebab identiti, entiti, sikap, attitude seseorang di dunia dan di akhirat sama. Sina Umar radhiyallahu pernah tanya Nabi SAW Ya Rasulullah Dalam kubur nanti perasaan kita Adakah sama macam kita hidup Takut kita Gembira kita sedih kita Nabi cakap bahkan Sama Sebab Allah maha adil Macam mana kita gembira ke dunia ni Tersenyum-senyum seseorang Sampai tidur pun senyum kalau terlampau gembira Kalau sedih Tidur pun menangis Dalam tidur tu sedih Menangis terbuat buat dalam mimpi Dalam kubur sama kan Kalau kita comeh Kayak muka nangki tu Comeh tu macam Kita comeh kat dunia macam mana hmm. Ya Namuzubillah Kita minta kita gembira Ya tenang Nampak muka nangki Kita cool je Buat kita dah kenal Ni muka nangki ni Kita pandang dia Dia pandang kita kita tanya, apa-apa pandang kita? Ha. Alah, sombong. Pandang sikit pun tak boleh. Tahulah awak tu cukup kekeh. <tik> Contoh. Sebab apa? Dia pun makhluk macam kita. Kan? Ha. Ini bukan cerita main-main. Dia pun makhluk. Kita minta maaf tak lah. Bila? Sekarang lah kita minta. Orang minta macam-macam. Yang tahu aku muka ni mengerikan. Menakutkan. Suara macam lelintah. Aku ni dah lah penakut. Dengar suara ni pun menjorit aku dah nak pensan lah dengan aku suara kucing belago pun menggigil -gigil. tak boleh tidur malam apa lagi dengan suara makan nanti jadikanlah aku ni berani nanti ya Allah tak menakutkan dan jadikanlah dia lemah lembut apa dia minta sekarang kan aku, aku takut lah ya Allah kubur walap aku takut walap torang kubur ya Allah aku ni ambil amalan ni ha. mudah-mudahan torang kubur ni dengan mengaji ni dengan sedekah ni ya Allah tolong ada ha, macam tu jadi sama Allah minta ampun mana jadi minta Allah Taala bagi orang ni mengampunkan. Kan ada kisah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menyebut seorang yang dituntut oleh saudaranya Allah Taala memperlihatkan syurga di hadapan orang Maka Allah Taala cakap ini syurga. Sekarang kau nak tak? Ini untuk siapa? untuk para nabi, tak untuk kamu. Jika engkau sudi memaafkan saudaramu ini kan. Dulu kita dah baca hadis. Tu. Maka orang tu jawab apa? Aku nak tu. Aku nak syurga tu lah. Tak nak tuntut lah. Lalu Allah SWT perintah apa? Pimpinlah tangan saudara yang kau tuntut ni. Masuklah kau bersama-sama dengan rahmat Allah. Kasih sayang Allah. Makna eh. Di akhirat nanti pun ada kemaafan. Ha, Jangan kita jadi orang yang tak berapa nak faham. Kau tak kena maafan, Habislah kau. Kau punya mengaji kau nak tolak. Pasal semua kau nak tolak. Kau masuk nak kau, Sebab dia tak maafkan kau. Eh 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 relax, bawa bersabar, bawa bertenang. Bukan putih ke orang tu dah. Allah oh, Taala Maha Pemaaf. Allah oh, Taala Maha Pengampun. Apalah orang tu menentukan syurga neraka lah. Yang menentukan syurga neraka Allah Subhanahu Taala, kan rahmat Allah Taala Maha Luas. Apalah orang tu nak lah menentukan? Orang tu kalau dah minta maaf dia tak nak maafkan mana boleh macam tu. Tak acilah. Nah, dah kita tak acilah, tak adil tak ada ya makna tak lama pun final lah taklah akan beri kita harap rahmat Allah jadi orang tu boleh memaafkan kita saat akhir tu dia maaf maka selesai masalah jadi jujur tak ada istilah aa, jujur kalau meniaga tak lakulah padahal pembeli akan menyerbu dagang itu kerana kejujurannya sebab modal penting dalam meniaga adalah kejujuran Nabi SAW berdagang Uh, bersama dengan Sarah Masarah lelaki ya pembantu Sayyidatina Kharijah binti Khuwailid meniaga Nabi jujur keuntungan berlipat ganda maka kata Sayyidina Kharijah wish lain macamlah untung kali ni sebab apa sebab Nabi jujur ni berapa satu satu sepuluh rial contoh kalau dua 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 puluh rial lah ada tak ada satu dia up eh logo dua Kang jual satu dapat dua punya untung Padahal harga dia memang macam tu Tak Jujur Luruh je ya. Habis ha. Seorang petani punya kewajipan lain pula Contohnya adil dalam mengairi sawahnya Seperti yang tercantum dalam bantuan Zira'ah Muzara'ah dan Musaqah Mana Kalau dia ada ha, Muzara'ah ni Macam musyarakah lah Tanah orang ni Pengusuh orang ni Boneh orang ni, ah, Nanti macam mana pembahagian jadi semuanya harus dikembalikan kepada tiga peraturan tersebut ilmu yang harus digali ialah soal etikat perbuatan dan soal menjauhi larangan mana etikat perbuatan ni tadi apa? etikat ni pegangan lah keyakinan sandaran yang dipercayai etikat apa? bahawa rezeki kepada Allah SWT kalau dia buat salah Allah Ta'ala maha mengetahui walaupun manusia tak tahu banyak kita tengok tuan-tuan Orang Yang sengaja menipu Habis kalau memperdaya tu macam mana Lebih kurang sikit tu Termasuk Memperdaya ni macam mana Dia tak menipu Dia, dia memperdaya orang Ditulis ha? Satu RM10 Satu KG Satu besar KG besar Sepuluh besar Bila kita ganti Rupanya satu per dua oh. Adalah per dua kecil ya? Kita cik mata tarang-tarang Ah sekilo sepuluh ringgit Kita pun break emergency Bawa pusing kereta kita tiga kali Pak Paking... Bagi lima kilo tu kita Kita ingat lima kilo lima puluh ringgit Sekali kita tengok Eh Sepuluh ringgit setengah kilo apa Haa Tu pedaya lah tu Ya Ataupun bokeh tu kita buat bokeh tu Nampak ponoh tapi Mengembol, wah lupa sikit Haa tu termasuklah tu Macam silap mata kan Jadi orang tu dah alang-alang Ataupun 10 bakul 10 ringgit dah Kita berhenti, rupanya 10 bakul kulit durian Apa nak digunakan kulit ni ha mana orang tahu, kau nak buat apa-apa Lah, tu kita Tapi kita dah berhenti, alang-alang dah berhenti Anak kita pun nak durian nak, Dah berhenti, kita pun balilah Uh, sebaban 5 ringgit eh. sebaban tu langsung tak boleh makan sikit dia eh, boleh makan eh. ambil lah ni 5 ringgit <laughs> yang ni yang ni sekilo enam puluh ringgit yang ni sekilo lapan puluh ha. Uh. jadi begitu tu sekilo lapan puluh tapi sadap yang bukan-bukan dia -bukan kan ha begitu tu orang barulah adil kalau orang tak ada duit dia berhenti ni dia berhenti sebab nak yang 5 ringgit tadi tiba-tiba 5 -tiba ringgit dia tak boleh pakai dia ya, kebaan yang RM5 ni agak lah. Yang ni hancur labuh. Warga pun RM5 dah. Kau tulis RM5 tu besar-besar tu. Kak tu tiga, tiga kali pusing kita berhenti. Sementara stok masih ada. Memang tak habis-habis. Sebab siapa yang nak beli? Bagi free pun kita tak nak. Barang tak boleh makan. Yang boleh makan rupanya mahal. Ha, ya. Itu taktik meniaga Taktik meniaga Taktik macam-macam taktik lah Dan taktik nanti langkubu kubur parah nak menjawab ya? Saya dulu masa belajar Adalah ada cakap Marketing strategi ke apa Adalah Loket highway Gambar perempuan tak betul aurat Nak jual barang lain Orang tu tengok perempuan tu Tak nampak lah Lampu suluh dia contohnya Dia terpandang oh, jual lampu suluh <coughs> Niat orang tu Tengok lain Itu yang ramai Masuk dalam longkang Terlanggar bunga Itu antara lah. Ya Ataupun kita letakkan 99 sen Mana ada orang Buat duit 99 sen Dia kena nak masuk Singgit Dah 1 sen kita ambil Peri Kita dah tahu dah Memang kau takkan ada Buat duit 99 sen Ni contoh ya? Itu termasuk dalam Perkara yang yang tak boleh. ha, mana ada orang nak ni lepas tu dia pula tak ada satu sen Kira singgit lah ni, taw. dia pula boleh kebanggaan tu Kira singgit lah tu saya dulu masa memujang motong, pergi motong <coughs> motong kotah lah kan Ketan, motong kayak double line tu lah motong kotah motong, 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 motong pergi <coughs> lah jual sekirap contohnya sembilan ringgit setengah sepatutnya sembilan ringgit setengah, takpelah dan bagikanlah kau sepuluh ringgit Sepatutlah, tapi yang jual dekat RM9.5 kira RM9 lah tu. <guluh> dia pula potong kita rm sen kita pun um, hmm, bantai lah buatan lah <guluh> aduh bila orang nak kayu macam tu kan lagi satu kita kena ingat bahawa yang kita pau orang tu tak mengayuh kan menyusah kita sebenarnya sebab tu cerita akhirat tapi yang kita beri orang tu 10 sen tu itu Allah Ta'ala gandorkan sehingga tujuh kali dan berjuta-juta lah. Ya, itu dia. Adapun dalam soalan etikat yang wajib ialah dia harus menyesuaikannya dengan hak dan tidak dibenarkan etikat hanya dengan bertaklid. Maksudnya dia etikat dia kena faham. Kenapa aku tak boleh tambah sepusin? Kenapa aku kena kewangan dua pusin? Dia kena faham bahawa hakikat yang memberi rezeki, yang memberi pahala, yang memberi dosa, yang semua taklah Yang menghukum semua orang, lah. dia faham etikat tu. Maka dia pegang kat kuat. Orang yang begini, dia tidak akan merasa rugi. Bila dia buat untuk agama, dia berkasih sayang dengan lah. Eh, eh, tak payah, tak payah, tak payah, tak payah, Eh, jangan, jangan. Eh, tak payah, tak payah. Pasal apa? Dia ada RM10. RM10 ringgit. Ringgit tu dia tengok, dia tonung lah. Dia makan RM2 dengan kita. Lepas tu RM10 dia, dia macam dia tak nak pecah lah duit RM10 tu. Tak payah lagi dah. Dia ada tu lah the only RM10 dalam dia punya wallet yang dah usang. tu. Takkan RM2 tu kita nak pau. Kita ada RM28,000 dalam akaun. Hari tu kita menegur untung RM800. RM2 dia tu kita nak heboh lah, kan Jangan. Buat tu orang yang serakah ni, dia makin nama makin kayuh. Makin dibagi dia bagi duit, makin dia kayuh. Makin dia lari pada duit, makin duit ikut dia. Ha, itu orang yang mengingati akhirat dunia akan mengikuti dalam keadaan hino makin diberi last kali dia tak nak kereta diberi orang bawa susun kereta ke keliling rumah tu orang datang dia nak bagi kereta ambil lah kereta ni dia dia kawan dia tak nak bawa kereta dia tak nak keluar rumah ambil lah tu orang tu Ditinggal tinggal kunci tabernet lari orang ha? boleh jadi macam tu percayalah kita punya tu tu guru kan kan kita saya selalu ulang tu guru kita pay slip pun tak ada UPF sok-sok lagi lah macam mana dia boleh menjala-menjala? Itu dia retang kuliah. Buah, bel fire. Uh, fire cracker. Macam-macam fire lah datang buat. Kan? Mana datangnya? Dia tak payah bawa. Lesen pun dah berapa lama dari Humban lah. BMW kata lah. Bawa susun. Itu yang bawa dia. Yang escort dia pun macam tu juga. Kan? Sampai tujuh bel fire. Kita pun confused. Mana satu tu kuru ni? Yang putih ke yang hitam. Kah? Bawa susun lah. Kan? Tengok dia keluar pada Morris Minor lah. Malih dia naik kereta mewah ni dah. Ha, mana datang kereta ni? oh, taklah lah beri, itu dunia. Dia bukan menolak dunia tapi dia dah menyampah dah lah teh. Kan? Ambil lah kau semua ni teh, ha. Rumah orang beri semua orang beri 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 beri. beri. Sampai benda tak tahu Sebenarnya dan nak apa lagi ni tu kan. Dapat, dapat, dapat. Dia pula bagi, bagi, bagi. Itulah keadaan. Kita boleh berhenti tak? Boleh. Kalau kita berlatih. Kita tengok dunia ni ambil keperluanlah. Keperluan makan, pakai apa semua. Lepas tu orang mula nak meninggalkan dunia sebelum dia meninggal dunia. Meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia. Hmm. Manakala yang wajib dalam soal pembuatan ialah mengetahui akan perbuatan-perbuatan yang wajib ke atasnya. Manakala kewajipan dalam jauhi larang boleh ialah mengetahui ilmu tentang segala sesuatu yang harus ditinggalkan mengikut hukum, syarak. Dia nak dapat pahala ni, kita kena faham. Kita kena niat naik tikah dalam masjid. Maknanya kita berniat tu sebab kita tahu. Kan? Niat tikah, baik tikah dalam masjid, pahala dia besar. Sebab tu niat ni kena buat. Niat, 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 niat. Kenapa kau buat ni? Sebab tu kena ada ilmu. Bila ada ilmu Baru dia boleh buat Macam orang jomo tepung, Kita tak nampak Kenapa tepung ni kena jomo Masa kita kecil Nak gayo jomo tepung lah dulang Nak koring dengan betul-betul Kenapa koring? Sebab bila dia koring Baru kuih ni menjadi Kalau malih pun tak apa jadi kita faham, oh ini tujuan, ni tak, kita ikut orang jomo kita jomo. Orang tu jemur masuk panas Kita jemur tak angkit-angkit Balandi hujan tu <laughs> Sebab apa tu? Ilmu tak cukup Dia asal letak keluar Lepas tu yang paling sadis Jemur hari malam Namanya je jemur Tapi hari malam Tu lagi lah Bila lah kita orang gila Kan? Ha. Dia Kan dulu ada ujian Orang tu dia mental Dia sekretari punya Pesakit Dia ada tiga orang last kali nak dilepihkan jadi doktor sekitari cakap bawa swimming pool bawa pergi swimming pool jadi dia kebawa ke yang pertama ha mandi dia tengok uish sejuk lah uh, tak boleh masuk balik wat tak boleh lepih yang kedua dia cakap hmm pergi terjun mandi dia tengok, ush, dalam sangatlah, takut lemas lah. Masuk. Yang ketiga, terjun. Dia terjun, pum, pecah kepala. Mati. Rupa 90 tak ada air. Jadi tiga-tiga pun tak sihat. Yang pertama cakap, sejuk, di mana ada air? Yang kedua cakap, dalam ni, kalau meh kan, pun gila juga lagi. Masih gila lagi. Yang ketiga pun gila. Terjun dah, air tak ada. Bau, tetap tunam kepala. Habis. Tiga-tiga tak lepih. Sebab apa tu? Sebab dia ilmu dah dah tak ada bab tu. Jadi orang yang bertaklid dia mengikut. Dia tak faham. Kenapa kena buat ni? Sebab orang yang faham dia akan baca, "Oh ini kelebihan ni, 9 Zulhijah macam ni, 10 Zulhijah ni, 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 ni. 1 sampai 10 Muharram ni yang kelebihan ni." Dia buat. Orang ni dia dapat kelebihan. Sebab tu dia rajin pergi mengunjungi tempat-tempat, masa-masa, waktu-waktu, orang-orang yang ada kelebihan dia pergi uh, ziarah Nabi SAW pergi mengunjungi Baitullah dia pergi baktikaf di masjid bulan Ramadan dia baiknya dia mengaji lebih bulan-bulan haram yang pek tu dia bersedekah dia, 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 jago siapa dia faham yang tak faham tu sama ialah kan ha, jadi kita kena ada ilmu yang paling jarah ialah ulama mengatakan bahawa kita harus mengetahui segala ini perintah dan segala yang dilarang. Maknanya yang jelas sekali, kena tahulah mana yang disuruh, mana yang Ada pun, batasan wajib bagi ketiga-tiga ilmu di atas ialah fardu ain Dari ilmu tauhid itu akan kita mengetahui inti dari agama Islam mengenai ketuhanan, kenabian dan mengenai mahsyar. Maknanya, eh, rukun agama, tiga perkara itu, kita kena tahulah. Tauhid, usuluddin, fiqh, syariat dan juga akhlak ataupun tasawuf. Jadi mana nak tahu? Mengajilah. Kat mana nak mengaji? Carilah tempat yang yang betul dan benar, kitab yang betul dan benar, guru yang betul dan benar, ulama yang betul dan benar yang yang sesuai dengan apa yang kita faham, yang kita ikut, yang kita amalkan selama ini dengar polik-polik sikit ha, semayang hati hari dah tu kan polik mana boleh nak semayang hati hari ha, sebab ni ni ni, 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 ni tak masuk tak pernah kita dengar maka tak payahlah buat yeah? kan hmm. But tu kena faham jangan kita capek nak tak faham ada guru yang dia ajar dia tinggi sikit nak tengok kepala murid besok kita semayang ha, kita belajar semayang macam Abu Nawas yang sebut dulu Abu Nawas cakap kita belajar semayang yang tak ada rukuk dan sujud Murid dia beritahu Abah Abah eh. eh. Tahu Ini ilmu sesat Beritahu Khalifah Khalifah panggil Abu Nawas Kau ajaran sesat ni Kau nak ajar budak-budak Dari -budak semayang yang tak ada rukuk dan sujud Ah ha, betul tuanku Semayang apa? Semayang mayat ni ha, eh. Ha. Kita tak tahu kan? Menyembeli Memakai serban Haram hukum eh. pakai serban ha, Haram hukum Buka kitab pekah yang boleh semulih pakai pisau. Jangan pakai soban. Tak mati. Tak mati lembu tu digah, sana. Padih leh lembu tu. Oi, padih oi. Ha. Pakai pisau, jangan pakai soban. Itu contoh lah Jadi kena faham. Jadi kita jangan capek melatah bila orang sebut kita wish. Ni ajaran sesat yang buat tu dia saja ya nak menguji. Faham kita banyak mana kan? Macam orang guru cakap sebenarnya semayang ni tak payah dah. Oh, guru ni bagus dia cakap semayang tak payah. Dia lah malas semayang. Jadi cakap guru dia cakap semayang tak payah. Tu maksud tak payah, tak susah. Kan payah kan susah sama juga sama. Dia sedang dalam kepayahan Maksud apa? Dalam kesusahan. Jadi kalau semayang tak payah, semayang tu maksudnya tak susah. Bagi orang yang nak semayang, bagi orang yang tak nak semayang, memang susah. Seluar kotor lah, baju kotor lah, pinggang patah lah, macam-macam lah alasan dia. Air tak ada lah, itulah, inilah, dia tak nak semayang. Memang susah. Tapi bagi orang yang nak semayang, tak payah. Semayang, jom. Ha, semua siap. Kan? Baju kotor, dia dah tahu dia ni. Siap, ada beg baju kan. Begitulah, lebih kurangnya. Dia cukup sekadar itu dulu, bukan siang kita untuk malam ini ya. Yang baik kepada Allah SWT, yang salah dan silap, daripada kelemahan dan kebodohan diri saya sendiri, saya minta ampun dan maaf. Adakah apa-apa yang nak ditambah? dibetulkan atau yang tak berapa jelas kalau boleh saya jawab saya jawab kalau tak ada kita tangguhkanlah umur okey umur ya yeah. ha huh? <laughs> yang itu dia dia tak tak macam ahli sunnah wal jemaah lah dia cakap Ya, pahaman itu lain Aa, ha, Sesat Sesat Dia sesat ni macam mana Kita tak boleh nak perincikan satu tu lah Sebab apa benda tu panjang lebar Cuma dia Bukan seperti apa yang kita faham dan yang kita pegang lah Ya Kita ahli sunnah wal jamaah Kita ahli sunnah wal jamaah ni apa Kita Mengenal Allah dengan sifat Maknanya yang kita belajar sifat 20 lah salah cakap. Kau orang cakap apalah 20 lah, pula. Tak, itu yang wajib kita ketahui. Ya, Allah Taala bersifat dengan segala sifat-sifat kemuliaan. Kemudian apa kita tahu Allah Taala tak takluk, tak takluk tak kepada sesuatu. Sebab sesuatu masih Allah tu selain benda Allah tu makhluk. Jadi Allah Taala tak bersangkut paut dengan makhluk ni, tak tergantung lah Makhluk tu apa? Sekalianlah. Masuk waktu, tempat, atas bawah semua tu makhluk. Macam contoh. Jadi, yang kita tahu, kita ni beribadah menyembah Allah SWT yang maha Esa Dan kita segala yang ada ni ditentu oleh Allah. Bab takdir, Nabi cakap kalau takdir ni eloklah berhenti daripada membahaskan. Sebab bab takdir ni banyak juga pahaman yang sesat lahir. Ada yang mengatakan Jabariyah mengatakan bahawa semua perkara ni Allah Taala gagah kita. Orang tu minum agak Allah Taala suruh dia minum. Maknanya begitulah Allah Taala izinkan dia ta Kemudian ada Qadariyah mengatakan manusia ni berhak menentukan pula dia nak untuk jadi apa, kan? Tapi kita ahlus sunnah wal jamaah Kita menghimpunkan usaha Dan takdir itu maksudnya Kita kena berusaha sungguh-sungguh Selebihnya serah pada Allah Bukan selebih serah Allah tu mana jadi kita tawakal last tahap. Kita bertawakal sebelum buat apa-apa pun kita keluar rumah. Kita dah bertawakal lah. Dan Bismillah tawakal ta'ala Allah. Wa la hawla wa la quwata illa billah illa Allah. Mana kita sorahan segala urusan kita. Sebab tu kita kena selalu istikharah. Apa maksud istikharah? Bukan memilih A, B, C, D. Bukan. Istikharah meminta yang terbaik. Al-khair. Khair. khair. Istikharah maksudnya baik dan istikhara mana nak minta yang terbaik dapat yang tu itulah yang terbaik dia tak ada rewind ke belakang sebab taala tak pernah silap sipi pun tak ada tepat Allah taala mencipta kita Allah taala tahu apa yang kita perlukan apa yang kita perlukan kalau kita perlukan tempat ruang banyak tu banyak tu lah waktu di Mekah tu dah ada tempat kita dah kita nak semayang kecuali bagi orang yang malas Memang tak ada tempat lah dia Itu juga orang yang malas Tak ada tempat untuk dia dalam syurga Sebab kau menempah negara kau Cuba kau tempah syurga Tepik lah Kau nak berusaha untuk semayang Walaupun kau nampak macam tak ada tempat Tapi kau berusaha untuk semayang Allah taala akan sediakan Tapi jalan kau Ikutlah ring dia Mana yang awal dalam masjid Belakang-belakang-belakang Sampailah tepi longkang Tapi tetap ada Bagi orang yang berusaha Tapi kau tak ada usaha Habislah mana ada orang tengah tidur dia berjalan, dia buat ada orang tulis macam tak. Oh, dia kena buat sendiri. Ilmu ya, ya, dia lebih pada pahaman nama ya. Paham Ya. Iyalah, dia tu cerita dia jadi dia bila mengasingkan makna dia iyalah buat yang tu dia menganggap lebih mulia ataupun tak boleh campur orang lain. Kan? Sebab tu lahirnya paham Mu'tazilah Mu'tazilah ataupun Khawarij Mereka ini mengatakan Kumpulan dia yang paling benar kan? Jadi begitulah Sina Ali dibunuh oleh orang yang berpahaman Khawarij Mana Khawarij dia terkeluar daripada pahaman Nassan yang benar sehingga dia Menjadi Mengatakan bahawa kumpulan dia yang Paling betul maka dihalalkanlah Darah-darah orang lain yang tak Sehaluan dengan dia padahal tak seperti itu Madahibul Arba'ah ataupun macam-macam mazhab Mazhab Ibn Mas'ud, mazhab Banyak mazhab-mazhabat Dikatakan mazhab ni aliran pahaman Mazhab uh, Muaz bin Jabal Bukan mazhab apa maksudnya pandangan-pandangan Madahibul Arba'ah Pandangan mazhab yang empat Berselisih tapi tak ada berbunuh-bunuhan Sebab semuanya al-sunnah wal-jamaah mengikut Pandangan tu hanya sekadar Dalam menafsir dan memahami hukum jadi Nabi pun sebut ikhtilaf umat rahmah Ikhtilaf berselisih pada umat itu satu rahmat Sebab bila ikhtilaf tu manusia akan rajin mencari Itu hasil dia Tapi bagi orang yang berpahaman sensang Yang tak faham yang anu ni Mereka mengatakan kumpulan dia lah yang paling hebat Maka dia kena berasing semua Makan kubu apa semualah Sebab dia mengasingkan Padahal tak ada tak boleh macam tu Dalam, pada dalam jemaah Walaupun faham masing-masing ni Nak kita tak boleh menghina orang Orang yang semayang sekali pun Tak boleh menghina orang yang tak semayang Sebab itu pasal ulama Orang yang jahil memandang yang alim mulia Kerana dengan kealimannya mungkin ibadah dia banyak Si alim memandang si jahil dengan mulia juga Kerana kata si alim, si jahil membuat dosa tanpa ilmu Aku buat dosa dengan ilmu Haa tu kan aman Begitulah pendidikan yang seharusnya Orang kaya pun orang miskin mulia Miskin pun orang kaya jadi siapa yang hina? Tak ada. Siapa yang terasing? Tak ada yang terasing. Kulukum min Adam wa Adam min turab. Kamu semua daripada Adam, Adam pula daripada tanah. Tu. Kenapa perlu ada ni? sebab orang mengasing-asingkan tadi, merasa diri dia lebih baik. Itulah yang berlaku pada iblis. La'natullah. Dia mengasingkan diri dia sebagai orang yang hebat. Ana khairum min. Aku lebih baik daripada dia. Khalaqtani min nar wa khalaqtuhu min tin. Kau dengan aku daripada api, dia daripada tanah. Begitulah orang yang mengasing asingkan ini, kita daripada merasah ni, dia daripada masa tu. Kitab dia, kitab bawah-bawah, kita kitab tinggi, guru kita macam ni, Ha, tak betul. Padahal semua hebat. Di sisi Allah. Lakad akhalak insana fi ahsani taqwim. Semua hebat. Yang menjatuhkan diri mereka itu masing-masing lah. Ya. Inna akramakum Inna Allahi yang paling mulia yang paling bertakwa itu saja bukan yang paling ramai pengikut bukan yang paling banyak harta bukan paling banyak gelaran dan sebagainya Okey hmm. Ya yeah. Ha. Bila kita sebut fitnah um, Fitnah ni bukan kita biasa fitnah Oh kau fitnah aku ya Kau cakap aku Ini ni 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 ya Itu kita tu fitnah Tapi dalam keadaan syariah dia Ialah ujian ya. Al-mal wal-banu nazinatul hayati dunia wal baqiyatus salihat ha, Al-Quran sebut Harta dan anak-anak adalah perhiasan dunia. Jadi fitnah ni ujian. Isteri ujian bagi seorang suami, suami ujian bagi seorang isteri, anak ujian bagi omah ayah, omah ayah ujian bagi anak. Nah itu maksud ya fitnah. Jadi harta pun jadi fitnah. Kalau orang tu asal fitnah tu apa? Aslul fitan takdimul hawa anil akli. Asal fitnah itu apabila mendahulukan hawa nafsu Mendahului hawa nafsu daripada akal Nah itu fitnah Akal tu dalam Quran sebut Afala ta'akilun Apakah kau tak berfikir Tapi nafsu tu dia dah mendahului akal Maka Timbullah fitnah ujian Ya Patut anak dia tahu Ni omak aku ni Aku tak boleh lawan Apa lagi berkata Oh pun tak boleh Lawan lagi tak boleh Sebab apa dia tahu kan wala taqul lahum ma wa la tanharhum wa qul lahum karima tak ada tagah. jangan kau kata oh sekalipun jangan kau tongking cakap elok maka dia tahu dia mendahului akal dia yang waras maka dia tak buat maka dia terlepas daripada ujian lah bila dia mengikut awal nafsu aku tak boleh aku dah marah oh, mak kau tak oh, mak kau oh, semua kau tak maka itulah dia katakan ujian untuk dia fitnah Omak pun macam tu juga Omak ni alim Lagi bosah dia punya Makam dia yang dia nak ni Lagi bosah lah fitnah Dan ujian lah ya? Baiklah kita biasa tengok Eh anak ustaz macam ni Eh bini ustaz Eh suami ustazah Eh ni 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 ah fitnah Lagi ustazah Lagi yang lah Ya Lagi ustaz Lagi bosah dia macam ni Ah ha, betul Mudah-mudahan begitulah Macam orang peksa Fitnah tu ujian lah Ujian dia orang tak suka Bila nak peksa semua orang Aduh nak exam malih Betul lah peksa ni betul. Tak boleh ke tangguhan lagi 8 tahun <laughs> 8 tahun berapa umur orang nak ambil SPM 25 Tak ngam 25 orang dah bekerja Contoh kan dah habis you Tapi orang tak suka Tapi ujian dia menaikkan dia lulus dulu kita SRP naik SPM, SPM, naik STP, STP masuk Menteri, macam tu naik, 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 dia lulus, lulus tapi kalau tak lulus, situ lah duduk kau, tingkatan berapa? kalau ikut umur dah, tingkatan 8 tapi masih tingkatan 3 orang pasal apa? ujian tak lulus-lulus? tak lulus fitnah <gulah> kalau diterjemah tak <gulah> fitnah, tu ujian berapa kali fitnah dah tak lulus habis akhir apa? akhir aku kena fitnah sekarang ni <gulah> Hmm. Ya, tapi jangan pakai fitnah tu ujian anak. cekgu. Ah, cikgu, jadi tak fitnah minggu depan eh? Ah, cikgu dah pening. Apa benda ni? Te? Tak ada ustaz cakap fitnah tu ujian, dugaan. Ah, itu fitnah apa tu cikgu tu? Kan nah, defamation tu tu lah saman fitnah tu kan. Nah, tu maksud fitnah tu ujian ya. Boleh tak ya? Semua orang diuji. Dia ada harta diuji dengan harta, dia miskin diuji dengan kemiskinan. Dia ada bini diuji dengan bini, ada isteri dengan suami, anak orang kampung, dia ada jiran diuji dengan jiran. Dia ada kambing uji dengan kambing, semualah. Kereta semua-semua fitnah ujian. Bagaimana dia menghadapinya? Kalau dia berserah pada Allah SWT Dia akan tenang Itu ya Kembali kepada Yang maha memberi Allah SWT Ya Allah, ini suami engkau yang bagi Bukan aku cari Aku memang nak cari Tapi dah dapat ni kau bagi ya Allah. Aku redo Walaupun dia ni Markah dia Kalau pemarkahan memang fail Tapi sebab kau bagi ya Allah, Aku bersyukur Orang lain tu Entah Lagi tahu eh, orang tua ni ha, Contoh Kan Setak guna-guna dia ni Anak dia Tiga orang dah jadi alafis lah Walaupun dia alif pun tak kenal. Alif pun dia tak kenal, tak tahulah tapi ha, syukurlah. Macam tu, ya. syukurlah. Ha, Tentu ya. lelaki pun sama alhamdulillah ya Allah. Walaupun mulut yang macam radio tak tahu siaran apa, tapi masak ku semangat sedap tu yang badan saya ni sekilo seminggu naik ni. Syukur ya Allah. Itu dah. Kalau kita fikir buruk, buruk semua. Dia mesti dalam buruk tak ada markah. Kan? Omak ni dia masak macam restoran lapan bintang Itu yang ayah sayang lah. Walaupun kalau ikut dan telinga ayah ni oh, Dah lima kali gugur dah cuping telinga ni Buat penjahit jahit kan, kan. Tapi itu dah Masak champion nama kau tu Kawan ayah tu Gajin datang tu Sebab Nak suruh masakkan nama Kan dah markah tu Kan Okey Okay Dah ya tak ada kita berhenti Dah ya. Jadi kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu ala ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr. Ila alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ووالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة ربنا انتنا من لدنك رحمة وحي لنا من أمرنا رشدا اللهم انصر المسلمين والمجاهدين في فلسطين وفي كل مكان وفي كل زمان يا أرحم الراحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه بركة السلام سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته